ada alas duduk, Nabi biasa duduk di atas alasnya. Itu alas duduk diserahkan kepada Adi bin Hatim, Kristen. Letakkan salib di hadapannya. Datang seorang kepada baginda Rasulullah, namanya Adi bin Hatim, Kristen. Diletakkan salib di hadapannya macam ini. Jumpa dengan baginda Rasulullah di Madinah. Kata baginda Rasulullah, siapa itu? Kata Adi. Nabi kenal kepada ayahnya, yaitu Hatim. Engkau anak kepada Hatim At-Tai? Katanya, ya, aku adalah anak Hatim At-Tai. Disambut oleh Nabi. Jom, mari ikut pergi rumah aku. Dibawa ke rumah Nabi SAW. Di perjalanan ada seorang perempuan tua, tak betul sikit dia punya otak. Ada masalah mental lah. Panggil Nabi dan ingin berbicara kepada, ada hajat kepada Nabi. Perempuan itu bercakap begitu lama, Nabi layan. Dengan kesibukannya, ini Nabi bukan sembarang orang. Berhadapan dengan orang yang sedikit ada sakit mental sedikit. Dilayan oleh baginda Rasulullah. Layanan Nabi kepada wanita ini menarik perhatian dalam Adi bin Hatim tuh. Ini orang layan orang macam ni dengan begitu baik. Bukan calang-calang orang ini. Kalau orang cari pangkat, cari kedudukan, cari kemegahan, mana nak layan orang macam ni? Tapi Nabi layan. Apa sebabnya? Ini manusia. Orang itu bila terlepas daripada akal, tak terlepas daripada kemanusiaannya. Orang bila terlepas daripada nilai iman, tidak beriman dengan agama kita, tak terlepas daripada nilai kemanusiaannya, dia juga manusia. Bukankah agama yang kita bangga dengan agama itu mengajarkan juga nilai-nilai kemanusiaan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim? Bukankah di dalam Al-Quranul Karim, dalam hadis Nabi Muhammad, siapa orang yang membunuh orang bukan Islam tanpa dengan sebab yang benar, tak akan cium bau syurga? Bukankah Nabi melayan kepada Adi bin Hatim ini yang datang ke rumah Nabi SAW, sampai di rumah Nabi ada alas duduk, Nabi biasa duduk di atas alasnya. Itu alas duduk diserahkan kepada Adi bin Hatim, Kristen. Letakkan salib di hadapannya. Dinilai sebagai aspek kemanusiaan dan untuk menyampaikan dakwah, untuk menerima dan tidak, hidayah bukan kita punya. Kita hanya boleh menyampaikan. Kita menyampaikan kalau orang itu menerima penyampaian kita. Bukanlah kita beri hidayah, Allah bagi hidayah kepada dia. Kita sebab saja. Adi bin Hatim diserahkan, duduklah kamu di atas alasku ini, kata baginda Rasulullah. Kata Adi bin Hatim, engkau lebih layak, engkau tuan rumah. Tapi Adi bin Hatim tetamu, hatta Kristen, dilayan oleh Nabi SAW. Tidak ada perbezaan itu dijadikan hatta perbezaan agama dijadikan jurang permusuhan. Tak dapat hidayah, ya ma'ala rasul ilal balagh, tugasnya menyampaikan saja. Adi bin Hatim duduk di atas alas Nabi, Nabi duduk di atas tanah. Ada Rasul, apa kurang lagi tinggi pangkatnya baginda Rasulullah. Layan kepada tetamunya, hatta Kristen dilayan dengan hormat. Karena tetamu, Islam mengajarkan hormat kepada tetamu, tak kira siapapun tetamunya. Oleh hadza baginda Rasulullah menjadi contoh dalam bermuamalah, membawa rahmat kepada seluruh golongan. Dengan cara dakwah inilah agama tersebar hingga ke zaman kita sekarang ini. Dulu agama Islam sampai ke negara Nusantara ini secara umumnya. Dengan apa? Dengan pertumpahan darah, dengan datang tentera besar daripada negara Arab untuk menyerang dan memerangi masyarakat di Nusantara ini. Tak ada, yang datang hanya beberapa orang saja. Daripada mereka orang-orang yang berilmu, orang-orang berdakwah, tak paham pun bahasa orang sini. Tapi yang ditunjuk adalah akhlak. Dalam bergaul, dalam bermuamalah, dalam berinteraksi, jujur, amanah, tepat janji.
Itu yang menarik orang supaya terpikat dengan nilai-nilai murni yang diajar oleh baginda Rasulullah, yang dengannya tersebarlah Islam tanpa pertumpahan darah. Tengok berapa juta orang di Nusantara ini yang meluk agama Islam, disebabkan oleh karena dakwah dengan asas yang pertama, menjadikan motif dakwah itu karena Allah. Yang kedua adalah menjadikan motif dakwah itu dengan rahmat seperti dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita hidayah memahami, dan Allah berikan kepada kita lapang dada untuk memahami perbezaan dan menghormati perbezaan, dan diselamatkan, dilindungi daripada perselisihan serta permusuhan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah.